Morning, hari ni kita akan kita hiking ke jalan? Both. Both lah. Dekat mana? Tak tahu lah. Bukit Kiara. Tak tahu Bukit Kiara ni Akif punya idea eh. So tengok ni hadiah-hadiah yang Jaden dapat semalam. Tapi kita bagi ke tak? Itu rahsia. Tiba. Hai, Bella mana Bella ni? Inilah Goku semalam, tema dia. Goku pun ada kat luar ni. Yang ni tak tahulah ni naga kot. So kita ada, wow, lompat-lompat lah. Kera. Wow, line up hari ni lain macam eh. Apa? Wow, line up. Ah, tak ada. Memang panas lagi. Rosik, tengok ni. Habis breakfast, kita makan dekat The Bread Bar. Eh, sorry. Habis lari. Habis kita 400 kalori tadi. Kita pergi Bread Bar. Sini Akif cakap sedap. Kalau tak sedap, siap dia. Mana? Ni. Okay, inilah kita makan. Sharing is caring. Kita sharing lah. Jadi lepas makan, Bella suruh datang sini pula. Dia cakap ni letuk. Real sweet treat. Bella kata sini sedap sangat. So dia kata tolonglah datang ke sini. Guys, tolong datang ke sini. Okay. Ni dia cakap sedap ni, Bella cakap. Ni apa brand sedap? Aku dah try ni, Okay. Dah try mushroom. Memang sedap lah. Sedap. Dia punya ni. Okay. Ni dah Bella kata sedap gila ni. Aku tak nak kenyang. Sedap ni apa? Semua sedap ni. Ni sekolah ni pun sedap. Okay. Guys, datang sini ya. Tapi hari ni kita nak burn cheesecake kan? So kita dah burn kalori? Burn cheesecake dengan burn pandan cheesecake coconut ni. Kisah lah. Ni tersedap bila cakap eh? Ya, tak sabar. Okay. Suara kita lagi kuat. Makan. Sedap gila Bella cakap. Ya Allah, dah besar dah dia. Birthday boy nak hadiah apa hari tu? Cakap, dapat tak? Goku.